Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe. Kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir! Allahu Akbar! Jangan lupa nyalakan locengnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ni King CDT telah siap kan? Telah siapkan exhaust 125Z. Telah siapkan Yamaha 125Z punya exhaust. Spec highway. Yang ni customer daripada Perak order. Dia nak main highway katanya. Jadi King CDT buat sebaik mungkin lah. Jadi King CDT dah siapkan exhaust spec highway. Jika berminat boleh WhatsApp nombor King CDT di bawah ya. Ha, nanti King CDT bagi free, percuma cover exhaust ni sekali. Ha, cover ni percuma. Dengan cover ni percuma King CDT bagi. Dengan pembelian exhaust spec highway ni lah. Spray King CDT guna high temperature lah. Yang tahan panas punya, bukan spray biasa eh. Sebab spray biasa dia tak tahan panas. Sebab apa ni, King CDT nak bagi puas hati lah. Exhaust tu sebab dia panas kan. King CDT ada keluarkan, ada buat dua jenis exhaust. Satu spek spring test. Spek spring test ni main dekat. Main dekat spek yang pertama ni. Spek spring test main dekat. Main dalam 500 meter atau 1 kilo. Boleh dah lepas throttle. Dia buka memang habis-habis lah kau pick up dia kan. Yang spek spring test punya. Tapi yang ni, yang ni spek highway. Exhaust Yamaha 125Z ni, yang spek yang kedua ni, khas untuk main highway. Mana atas highway tu boleh lock throttle. Set betul-betul minyak, boleh lock throttle atas highway. Tanpa risau jam lah. Okey, yang ni yang King CDT bawa motor warna kuning ni, tengok kepala warna kuning tu. Okey, ni 125Z King CDT. King CDT pakai exhaust ni lah, spek highway ni, cutting standard. King CDT lumba dengan ni, dengan exhaust pipe. King CDT bagi jalan dulu, tak apa. Boleh tahan ke laju depan tu? Tak apa, kita bagi dia jalan dulu. Sekejap lagi top speed buka, exhaust spec highway ni buka, baru dia tahu langit tinggi rendah kan. Nak ikut kan kat sini boleh King CDT potong dah. Tapi ada lori, King CDT tak boleh nak pull out. Kat sini baru King CDT boleh pull out. Top speed buka. Tadi ada lori nak potong lah, lori besar kan. Nak pull out tak berani pula, bahaya kan. Jadi ni lah motor King CDT 125Z dan King CDT pakai exhaust spec highway ni. Yang tuan puan tengok sekarang, yang King CDT review exhaust spec highway ni. King CDT dah buat buat ukuran, buat apa ni, ukuran untuk main highway lah. King CDT dah belah. Dia dah buat lah. Ni baru siap lah ni. Ni baru siap. Ok, setakat ini saja perkongsian King CDT. Jika rasa ilmu ini bermanfaat tentang pengacauan exhaust ni, boleh share video King CDT ke grup-grup WhatsApp dan grup-grup Facebook kawan-kawan semua. Dan jika belum subscribe, boleh subscribe di sebelah kanan. Ada logo CDT, tekan betul, tekan subscribe atau langgan tadi. Percuma je, tak perlu bayar. Untuk tengok video King CDT yang seterusnya, boleh pilih video di sebelah kiri ni. Okey, berjumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.